Kenapa anu mencari kami dengan hari ini? Kenapa anu? Tujuan udah satu hari. I love you. Di. Aku nak ada itu. Kau bawa nasi di tu. Kadang-kadang aku tak mau itu. Cuma kau. Kau sudah milo, tapi aku tak tahu. Aku dah nak sudah iPhone. Nanti saya sudah. Kita sudah.
너 깜놀이지도 갈래? 판이 자꾸 연기를 하는 거 같아. 아니, 너 니다.
Kaje je mesero ke chonno macho. Eta er korte eta da video. Oh yeah. Itu nawa I have to be very attractive.
Halo. Halo. Ini apa itu? Itu. Uju watna uju tum hot manatte. Kono na gode. Kaka hotte nai. Hello. Hello Rita. Sunna banu. Tora dek kungguri mana ini ke tora mana ni to semua deh. Hello. No. Anjur wat. Sunna. Kemarin di bere dong kita emu, kita bos. Ah, kata ibu karian mana je nanti karian, kamu dah nanti pakai sini. Kamu kata ni hendle fosu, hendle ane bilang na fosu ane bilang karian ane bilang karian na hendle kemarin. Tuh, tarah jenis diri anda yo jenno emni, tu oleh. Adi bere no orang kata, bilkul adi bere no orang kata. Boleh, awak ni salah tu boleh, adi jangan. No. Atau orang dong, adi bere no orang guru. Tak tahu anu, iye. Soalnya macam-macam dah tu berasa sangat terbaik orang, orang betul baik orang tu batang kerja. Tapi dah lama aku tak foto. Wow. Panorama. Yo, kembali ke tempat orang.